bertanding dengan semangat persembahan yang tinggi. Eh, Umi mana Umi? Jangan buang. Tempat ketiga keempat. Jangan SK buang. Kemala lawan SK Redong. Ganti pertama. Center, tolong. Mana center? Eh, Umi. Kemenang 1.
Kemala 3, SK Kemala 2. Lay, lay, lay!
Tiga, satu, lah, kosong. Tujuh SK Redong dua. Okay guys, baru masuk kedua. Baru masuk kedua. Felda Kemela dan Felda Redung.
jaring gol ke 8. Kemala 8, Redong 2.
Okey, Kamila. 11. Red 22. Banyak tak dapat. Redong 2. Thank you.
Osman daripada WB. Nah, dah habis. Lambat lambat. Sampai lepas ada final. Final lagi. Final. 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 Final.